Ketepi tepi habis sampai habis. Scroll ke oh, ya. tepi. Oh, swipe, ke Swipe. swipe tepi ah, swipe ke tepi, swipe ke tepi. Oh dah hilang tu weh. <laughs> ah. Okey. Ah ni. Nee. Ah okey. Okey. Okey okey okey. Okey. Allah Ustaz. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita nak mula dah Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil al alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la illa illa ma 'alamtana innaka ta'alimu al-hakim wala haula wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim qul rabbi li sadri wa yassir li amri Wa 'uqdatam min lisani yabqu qawli amma ba Para penonton yang kami sekalian ya, malam ini adalah malam yang ke-12 tuan malam ini adalah malam yang ke-12 12 hari bulan Ramadan 12 hari bulan Ramadan dan malam ini insyaallah seperti biasa alhamdulillah belum ada lagi kita yang tertinggal walau satu malam pun kita mengadakan program ini insyaallah tadi daripada pukul 5 sampai pukul 6 suku tadi tuan-tuan kita bersama dengan ustaz Dr Azhar Yaqub dan isteri yang berbahagia Datuk Dr Nur Hafiza Nur Hafiza Nur, Nur Hafiza uh, petang tadi ustaz. So malam ni kita berjumpa pula dengan MasyaAllah teman-teman uh, saya. Ustaz Halim ni Ustaz, saya dah kenal dah berpuluh tahun dah Ustaz Halim ni. Uh, dari, daripada dari Datuk di Sungai Burung, Sungai Burung Tanjung Karang tu. Betul, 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 betul. Ya, betul. Allah, uh, lama tu. Sampai, sampai, Burung pun tak main-main dah. <laughs> <laughs> uh, punya lama dah kenal. Okey dengan Ustaz Ustaz Jafri, Alhamdulillah. Dia telah bantu saya masa ada IMR. Dulu kita ada IMR TV namanya. Uh, yeah. Dan salah seorang daripada personaliti yang kita dapat interview ialah Ustaz Jafri. Alhamdulillah tuan-tuan dan -tuan puan maknanya bila. saya seronok uh, bila Ustaz Halim uh, bila kita sebut aja dia tengok dari okey okey tu Ah uh, kadang-kadang dia tidak dia kata orang dia tidak tidak teragak-agak tak teragak-agak tuan-tuan. aja. Uh. itu yang kita seronok tu. Kita jugalah Dr. apa Ustaz Jafri dan Ustaz Jafri kita bertemu lagi pada tak salah saya 19 hari bulan begitulah atau 20 hari bulan. Insya-Allah. Insya-Allah Tuan-tuan dan puan mati sekalian ya. Eh. Malam ni kita nak bincangkan tajuk. Tajuk ni ada pada semua orang. Ada pada saya, ada pada tuan-tuan, saya tak tahu lah pada ustaz-ustaz dua orang ni, saya tak tahu lah ada tak ada tajuk ni tuan-tuan puan eh. Ya? Tapi pada tuan-tuan, pada saya, pada saya terutamanya, tajuk ini memanglah daripada saya kecil agaknya sampai dah tua bangka sekarang ni, benda-benda tu masih ada dalam kepala saya, dalam hati saya, dalam tangan saya, dalam kaki saya dan seluruh tubuh badan saya. Kadang-kadang kalau saya tak jaga-jaga tuan-tuan, dia meliputi seluruh tubuh saya. Apa dia tuan-tuan puan? ialah tentang ego ni ego egoism ego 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 Allah banyaklah tuan-tuan bahasa-bahasa dalam apa nanti kita tengok perbezaan antara ujub antara takabur ria gila puji rasa-rasa hebat diri sombong tapi yang yang kita nak cerita ni ialah tentang ego. Mungkin ego ini menggambarkan sifat-sifat mazmumah yang saya sebutkan tiga empat sifat yang tadi. Jadi tuan-tuan dan puan yang akan membicarakan tajuk pada malam ni sampai satu sekitar ustaz kita akan bersidang ni eh? kita dalam 1 jam 10 minit gitulah ustaz. Kita akan habiskan Insya dalam insyaallah insyaallah insyaallah. Jadi di ya di sana tuan-tuan dan puan di depan tu teman saya sahabat saya uh, al-Fadil Ustaz Halim Din uh, yang dah lama tuan-tuan ada -tuan. pusing keliling tuan-tuan ada -tuan. sekarang dia, dia terperangkap di Ipoh di terperangkap di Ipoh. Orang dah boleh sekarang naikkan -naik kereta. Empat orang boleh naik kereta tuan-tuan. <laughs> Tapi dia pasal dah terperangkap lama. Kaki dah terikat tuan-tuan. Oh, empat orang, lima orang buat satu bas pun dia tak bergerak dah daripada Ipoh ni. Okay. Jadi Alhamdulillah uh, dia banyak bantu baru-baru ni. Saya tengok dia Ustaz di, uh, di Kota kota, Raik, kota kota Raja. Raja, Kota, Raja, kota Raja Ipoh. Kota Raja. Uh, saya tengok dia dekat situ lah. Saya nampak dalam apa dan Ustaz Ustaz um, Jafri pun selalu bagikan khidmat bakti, meneruskan legasi yang ditinggalkan oleh almarhum uh, Datuk Seri uh, Hasan Din Al-Hafiz uh, dengan dibantu oleh teman kita di sana. InsyaAllah, teman-teman. Uh, dan uh, seorang lagi, tuan-tuan dan puan, ialah Al-Fadhil Ustaz Jafri Abu Bakar, atau dipanggil Al-Mahmudi. Al-Mahmudi, tuan-tuan dan puan, eh? uh, insyaAllah untuk membincangkan tajuk ini pada malam ini. Uh, Ustaz Jafri, personality TV, tuan-tuan, hari-hari eh? di TV3 tu ada kapsul-kapsul dia kapsul kapsul dia. Jadi hari -hari saya, ya? tengok, saya tengok saya tengok makin hari makin handsome, makin hari makin handsome. saya pun fikirlah fikir makan lama makan hari makan hodoh. Dia makan hari makan handsome, makan hari makan handsome. Ustaz Alim, apa agak-agak rahsia tu Ustaz Jafri ni? Agak-agak lah Ustaz Saya belajar dengan Ustaz Alim. Ulat dah. Pulak dah. Dia ya, pusing-pusing di situ juga. Jadi ya, Ustaz, ya, uh, Ustaz yeah, Alim yeah. untuk memulakan uh, yeah. perbincangan kita ni. Mungkin tiap-tiap orang dalam dua minit permulaan, muqaddimah. Daripada situlah nanti kita akan bergerak membincangkan tajuk ini. Uh, saya mulakan dengan Ustaz Halimlah. lah. Agak saya dari segi umur Ustaz Halim lebih senior sikit daripada Ustaz Jafri agaknya kan. Eh? Jadi saya nak mempersiapkan Ustaz Halim untuk memulakan dalam masa 2-3 minit begitu mukaddimahnya. Kalau kita <laughs> membincangkan tentang melunakkan ego atau melembutkan ego atau ah, macam mana cara ni kita nak menurunkan ego agaknya mukadimah yang paling sesuai yang macam mana lah mukadimahnya agaknya sila Ustaz Alim warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa walah Subhanaka la lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billah aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya hormati Ustaz apa dia yang berbahagia Datuk Dr. Hasan Hali seorang yang begitu lama berkecimpung di dalam apa dia dia dakwah ni sejak daripada Datuk sebagai motivator sampailah umur Datuk yang saya maklumkan 72 tahun itu eh betul betul betul. Uh, maknanya tua sikit datuk daripada saya lah. <laughs> <Tua tak tua. laughs> <laughs> saya 46 tahun datuk 72 Allah tahun. Tak Allah maksud tu. dia datuk wajah datuk keserian datuk ah uh, yang tu maksud dia dia tak jauh beza dengan saya tu. <laughs> tu. Ha tu. Masya-Allah. Itulah kelebihan Baik. itu eh orang Baik. yang uh, sentiasa orang kata apa dia eh uh, ya bercakap kaitan perkara yang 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 nasihat ya kemudian motivasi dan sebagainya inilah uh, orang kata pun legasi daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam maknanya keberkatan tu tu alhamdulillah dan uh, sahabat lip panel ustaz Jaefri Mahmudi ya uh, daripada apa dia daripada Kedah ya apa abang eh. saya sihat ya baik alhamdulillah alhamdulillah saya kalau Asyallah. saya nampak apa Ustaz Alim din tadi saya dah Allah masyaallah Takjub saya ni dengan Ustaz Alim. Allah Allah Allah. Allah. Uh, Dua-dua hari ni idola saya ni, Ustaz Alim Din, uh, <laughs> Datuk Dr. Hasan, Allah Allah. Allah. Eh, Ustaz, Ustaz, Ustaz mula lagi pasal saya. 40 lebih eh? Ya, 40... saya 40 44 tahun ni Ustaz. 44. Ah itu ah nah, tu Ustaz Alim lebih 2 tahun. tahun. Dua lebih 2 tahun ha. <laughs> Baik, alhamdulillah uh, pagi apa ni pada malam ni uh, seperti mana yang disebutkan oleh Datuk tadi tak Salim menyatakan bahawa kita ni uh, perlu menundukkan ego. Baik uh, sejarah kita lihat dalam surah al-Baqarah ayat 34 di mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman Auzubillahi rajim, wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara kana minal kafirin. Baik tak kalau Allah menyatakan kepada uh, menceritakan bagaimana ya Allah menyebut bahawa sesungguhnya aku perintahkan kepada iblis yang dijadikan daripada mimar jiminar daripada lidah api yang menjulang. Allah perintahkan iblis supaya sujud kepada Adam yang dijadikan daripada turab ataupun daripada tanah. Lalu ketika itu reaksi iblis yang menyatakan bahawa tidak sekali-kali aku nak tunduk ataupun nak sujud dalam maksud kata sujud itu penghormatan kepada insan yang bernama Adam alaihissalam. Maka bila mana iblis enggan Allah menyebut aba mereka ataupun iblis tadi enggan wastakbar dan mereka itu dalam keadaan sifat takabbur nah inilah kalau kita nak mengambil uh, asalnya kalau disebut dengan bahasa moden tadi ego dengan egois egoisme egoistiknya itu dalam bahasa uh, moden tetapi dalam al-Quran lebih lagi dah 1400 tahun disebut oleh Allah tuan-tuan uh, sekalian yang dinyatakan tadi ya bila mana aba wastakbar melambangkan manusia ni selalu kontradiksi ataupun menentang berlawanan ya, dengan Allah Subhanahu wa taala sebab itu disebut bila dikatakan ego itu adalah suatu sifat fitrah manusia bila dilahirkan maka memang ada sifat ego lebih-lebih lagi tuan-tuan orang lelaki lah ya dia rasa sebagai satu superhero ya, bila dia ada ego ni ialah maknanya semua orang datuk tadi datuk pun kata datuk pun ada juga ya saya dan juga ustaz dan jafri rasanya semua dia yang katakan sifat ego ni tak terkecuali cuma bagaimana kita mengawal bagaimana kita nak menundukkan tadi nak melunakkan supaya ego itu dapat di lemahkan. ini yang kita nak kena cari jalan. Ya. Apa dia punya kaedah ataupun dia doktrin yang kita boleh share pada malam ini insyaAllah. Ya, dengan panjang lebar lebih kurang satu jam sepuluh minit yang Dato' sebutkan tadi. Ya. Secara mukadimah ni saya nak menyatakan bahawa sifat ego itu adalah fitrah. Ya. Dan sesungguhnya ego itu di dalam sifat-sifat mazmumah ataupun ausayiah. Sifat yang kita tahu, sifat yang dikeji sifat yang tidak baik yang ada dalam gelubuk hati kita. itulah nabi mana ya Allah Subhanahu wa taala menyatakan apa di dalam al-Quran banyak tentang manusia ni perlunya mereka tunduk kepada Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudu. Tidak aku jadikan jin, tidak aku ciptakan jin dan manusia kata Allah melainkan mereka itu perlu mengabdikan diri kepada Allah. Sebab itu kenyataan iblis menyatakan bahawa aku daripada lidah api diciptakan eh mu wahai adam mu jadi daripada tanah maka aku lebih mulia daripada mu tidak manusia ni semuanya sama sahaja ya tidak ada bezanya melainkan yang bezanya adalah ketaatan mereka ketakwaan mereka kepada Allah dengan sebab itulah secara general umumnya kita nampak tuan-tuan puan sekalian ya, orang yang nak menundukkan keiguan yang ada pada diri yang disebut sebagai fitrah itu jalan lain tidak ada melainkan jalan yang kita nak menuju itu adalah jalan ketakwaan yang disebut sebagai takwa itu kata Sayyidina Ali bin Abi Talib sesungguhnya takwa yang pertamanya adalah al khauf min al jalil kita sentiasa takut dengan kekuasaan Allah jadi tuan puan sekalian kalau dah kita takut dengan kuasa Allah maknanya ya, kita tidak akan ada rasa sifat ego kalau ada pun kita kata segera cepat dia di dilemahkan ya dia diusir daripada lubuk jiwa lubuk daripada hati kita insyaallah mudah-mudahan hati kita bersih dengan banyak zikrullah itu peringkat awal tu ya? InsyaAllah eh insyaallah mukadimahnya wallahu terima kasih eh, tak terima kasih terima kasih, kasih. masyaallah Inilah tuan-tuan dan puan para penonton ya. Eh? Kalau tuan-tuan penonton ada respon, ada nak tanya sebagainya, ada komen-komen dan sebagainya sila sila uh, saya akan sebutkan nanti yang yang mana saya fikir uh, patut disebutkan di khalayak macam ini tuan-tuan kita akan sebutkan dan dua orang di panel kita akan mengulasnya insya-Allah. Tuan-tuan tadi yang dikatakan uh, tentang sifat-sifat um, egoism ni, egoistik ni, ego ni ialah Ha, ada kaitannya dengan iblis ada syaitan dia orang jadikan daripada tempat yang hebat daripada benda yang hebat daripada sumber yang hebat ana khairu min khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin aku jadikan daripada cahaya daripada api engkau dari daripada tanah apalah engkau ni tanah apalah ustaz alim ni apalah jafri ni ha, Itu tinggal ibu dia dan kita tuan-tuan dan -tuan, oleh kerana kita tak sekat benda tu lubang-lubang ni kita tak sekat Ha, nanti akan semua dia, macam mana Nak menyekat lubang-lubang itu Akhirnya dia merayap kepada kita Masuk dalam tubuh kita Akhirnya kita pun Mencemerkan Sebagai daripada Behavior Atau laku perbuatan iblis Itulah -tuan. Sila Ustaz Ustaz Jafri Dalam masa 2-3 minit Untuk memukadimahkan Kita sambung mukadimah tu Nanti saya akan Satukan Daripada situ nanti Kita bertolak Untuk membincangkan perkara ini InsyaAllah Sila Ustaz hey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, kepada Datuk Dr. Hasan Ali, uh, Kakanda Ustaz Halim Din, insya-Allah hari ini uh, Ustaz rasa sangat kerdil sebab uh, Ustaz Ali ni saya duk tengok apa ni Datuk Hasan Ali ni semenjak waktu saya kecil-kecil. Kita, dah biasa dengan apa? Forum Perdana dulu kan, berhimpun ya, depan ya, TV ya. dengan mak ya. ayah semua kan. Subhanallah, saya sangat dan hari itu waktu kita mula set up HKTV hari itu kan betul Datuk, apa betul, betul, betul betul Tancang betul insyaallah kita sempat berprogram bersama semua saya Ustaz Ismail Muhammad bila Datuk Hasan uh, dapat kontak kata nak buat program ni Allah saya adjust jadual saya macam mana oh, <laughs> Allah tengok tu Ustaz dia adjust jadual tu macam macam ayah Mahai. dah kita lah <laughs> <Alhamdulillah. Yeah, respected, laughs> kan Mahal tak mahal. Mahal Ustaz. Allah Alhamdulillah dia respected kan. yeah. satu penghormatan sebenarnya bila bila dijemput untuk dalam program bersama dengan Ustaz uh, Hassan Ali Uh, pula tu bila buka-buka tengok nampak Ustaz Alim dia saya uh, terkejut kat tadi ni Allah, saya, mak, ini silap channel ke apa <laughs> Allah Allah. <laughs> Alhamdulillah uh, sangat bertuah ha. betul malam ni insyaAllah dan sebenarnya uh, mengikut kepada uh, tafsir uh, Salih Kamus Dewan uh, ego ni adalah persepsi seseorang tentang diri, harga diri dia dan uh, yang seterusnya mempengaruhi keyakinan diri dia lagi lagi tinggi orang tu dia meletakkan harga diri dia lagi tinggi maka lebih tinggi ego dia. Hmm. Jadi misalnya Ali Ahmad kalau kalau kita letak diri kita dalam satu posisi, level kita tu, le levelnya maka lagi tinggi ego dia. Lagi dia letak lagi tinggi lagi tinggi ego dia. Walhal persepsi diri dia tu adalah bukan bukan atas pandangan manusia persepsi diri ini adalah daripada diri dia sendiri. Di mana dia letak? Kalaupun kedudukan dia tinggi, dia duduk dalam di mata masyarakat dia seorang pemimpin sebagai contoh. Di mata masyarakat dia ni seorang ulama, di mata masyarakat dia ni seorang yang yang hebat. Tetapi kalau dia meletakkan persepsi dirinya di tahap yang rendah, maka dia akan dia tidak akan ada ego tu. Allah. Jadi semua Allah di, di, di mana kita meletak diri kita Dan betul macam mana disebutkan Ustaz Halim Din tadi Dia berpunca daripada masalah hati dia hmm. apa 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 pun masalah dia dia berpunca dari masalah hati. Hati hati kita yang meletakkan persepsi, hati kita yang meletakkan kedudukan diri kita. Walhal sebenarnya kita tidak ada apa-apa pun di sisi manusia. Betul bagaimana kata seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa salam. yang meletakkan merendah uh, mengangkat dirinya Mengendahkan uh, merendahkan dirinya di sisi manusia sehingga dia dipandang rendah di sisi manusia, dipandang kecil di sisi manusia, maka Allah akan mengangkat dirinya di sisi di sisi manusia tak, tak payah risau kita perendah diri kita Allah akan angkat diri kita macam Allah. mana lagi bersungguh untuk kita letak rendah diri kita Allah akan angkat diri kita tetapi barang siapa yang mengangkat dirinya lebih hebat muslih semua besar di, di mata manusia sehingga dia dipandang besar dipandang mulia maka Allah akan merendahkan kedudukannya lebih rendah daripada anjing dan babi demikian disebutkan oleh seorang sahabat Nabi SAW yang mulia. Maka subhanallah Ustaz balik kepada perbincangan kita tadi, Salih Allah Syed Muhammad, ego ini dia tergantung dengan persepsi yang kita letak pada diri kita sendiri. Lagi tinggi kita letak persepsi kita, maka lagi tinggilah ego kita. Balik, walau bagaimana keadaan tingginya kita di mata masyarakat, seandainya kita meletakkan persepsi diri kita ni, Salih Allah Syed Muhammad itu di tahap yang rendah, maka subhanallah kita akan kurang perasaan ego itu dan jangan risau pada pandangan manusia sebab Allah akan mengangkat kemuliaan kita di sisi manusia. Tak perlu risau pada pandangan manusia sebab yang yang akan meletakkan kemuliaan seseorang itu di mata manusia itu bukan kerja manusia tapi kerja Allah. Tugas kita ialah merendahkan diri kita. Biiznillah insyaallah Allah yang akan mengangkat diri kita. Wallahu a'lam. Masyaallah. Ustaz, para penonton yang armati sekalian, tuan tengok ya cantiknya tuan-tuan ya permulaan mukadimah ini bila uh, tadi um, ustaz Hasan Hal uh, ustaz Halimdin menyebutkan uh, bahawa sifat itu ada pada semua orang dia fitrah sifat semula jadi yang ada kepada kita dan ditambah pula definisi yang dibelikan oleh Ustaz Jafri tadi bahawa dia merupakan satu persepsi persepsi diri kita dari persepsi tu biasanya tuan-tuan dan puan ialah ilusi. Dia ilusi. Dia bukan sesuatu yang betul. Dia merasa rasa dia besar, dia merasa rasa dia hebat. Dia merasa tapi sebenarnya yeah. dia tidak sehebat mana pun. Tapi saya suka yang terakhir tu disebutkan. Apa dia? Kalau kita rendahkan diri, Allah akan tinggikan kita. Kalau yeah. kita tinggikan diri, Allah rendahkan kita. Allah cantiklah. Cantik. Apa ni Ustaz Halim? Usahlah yeah. mari ma mari kita mari kita apa ni kita kita congkel sikit ni. Kalau kita rendahkan diri, Allah akan meninggikan kita. Kalau kita meninggikan diri, Allah akan rendahkan kita. Macam mana dia. kalau dapat dielaborasi sikit di, di dilebarkan sikit macam mana supaya sampai kepada peringkat penonton-penonton yang menyaksikan rimuan yang menyaksikan pada malam, merasa bahawa diri mereka sama ada mereka merendahkan diri atau mereka meninggikan diri dan macam mana pula persepsi Allah ataupun pandangan Allah kepada kita sila terima kasih eh, bagi Datuk uh, Datuk Asali dan juga apa dia Ustaz Jafri Bubakar uh, ya saya amat setuju ya bagaimana disebut oleh Ustaz Jafri tadi bagaimana bila kita rendah diri maka Allah akan meninggikan kita dan kalau sekiranya kita meninggi diri maka Allah akan merendahkan kita. Uh, Tuan-puan dan sekalian, kita lihat Bila kita solat eh, Dalam rukun fi'li Yang paling tinggi eh, Yang kemuncak solat itu Bila mana kita sujud Bila kita sujud itu Perbuatan sujud itu Paling kita kata Keadaan fizikal Struktur tubuh badan Daripada kepala yang di atas Maka kita akan turun Kalau rukun itu kira Kita kata half, separuh tapi bila sujud kita kata keseluruhan daripada atas kepala kita tunduk menjadi seorang hamba yang disebut sebagai hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu cantik susunan Allah yang Allah nak beri kepada manusia ini sebagai pengajaran bila kamu solat maka perbuatan rukun fi'li yang disebut tadi sujud merupakan suatu lambang pengabdian diri kepada Allah yang mutlak dan hakiki tidak ada lagi kita rasa nak tinggi diri dengan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Dalam doa ataupun zikir tasbih kita, waktu sujud kita sebut subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Maha suci Allah. Eh? dan pujian bagi Allah dan Tuhan yang disebutkan tadi a'la yang tinggi. Kita meletakkan Allah itu lebih tinggi daripada daripada makhluk dan Allah itu segala-galanya. Ha, sebab itulah tadi, Datuk dan juga tempuan sekalian. Bermakna, bila kita merendah diri, lagi kita rendah diri, lagi kita rendah diri, betullah. Orang yang bertakwa itu disebut adanya ta yang pertama kata ulama iaitu tawaduk. Lawan dengan ego ini tawaduk. Tawaduk dalam bahasa Arab, bahasa Melayunya, rendah diri, merendah diri. Sebab, bila mana kita solat tadi, kita ada rasa jiwa ruh solat itu maka kita akan zahirkan dengan akhlak orang yang tawaduk yang merendah diri. Tuan, dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis Bukhari disebut oleh Imam Nawawi rahimahullahu taala dalam kitab Riyadhus Salihin. Riwayat daripada Anas bin Malik ya. Sahabat Nabi telah diajar oleh Nabi, telah dididik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak kala sahabat ni melintasi sekumpulan kanak-kanak gulam ketika itu diriwayatkan dalam dalam hadis Bagaimana sahabat Nabi Mereka dengan mudah Mereka eh, mengeluarkan Ataupun menyatakan Daripada lidah dengan kalam yang cukup mulia Kalamnya itu tidak lain tidak bukan Sebagaimana diajar oleh Rasulullah Ya ayyuhannas salam Wahai manusia sebarkan salam Maka sahabat Nabi telah dididik Terdidik dengan akhlak Rasulullah Bila mana tadi sahabat Nabi ni Kita tahu dah dewasa Bila melintasi kumpulan kanak-kanak hulam -kanak tadi, maka bayangkan orang yang dewasa lebih tua, tinggi ataupun lebih banyak umurnya daripada kanak-kanak, tidak segan silu nak memberi salam kepada kanak-kanak yang jauh mereka di bawah umur. Ini menunjukkan bahawa sahabat-sahabat tadi meniru gaya akhlak Rasulullah. Bagaimana mereka melihat bahawa akhlak Nabi cukup mulia. Nabi memulakan beri salam daripada atas beri salam ataupun kita kata daripada kenderaan beri salam kepada orang yang berlari yang berlari beri salam kepada orang yang berjalan yang berjalan beri salam kepada orang yang du yang duduk dan yang duduk beri salam kepada orang yang barik. begitulah struktur kedudukan kalau kita nak mengambil akhlak yang dizahirkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu menjadi satu sunnah mustahab daripada kalangan sahabat ridwanullah ali majma'in Kalaulah kita agak-agak, tuan-tuan dan sekalian, bagaimana kita? Kita dah tentu kita kata, eh aku lebih makan garam lagi daripada kamu. Maknanya kamu jangan ajar aku. Aku tahu lebih, aku tahu lagi daripada kamu. Contoh gitulah, tuan-tuan dan sekalian. Makna ego kita tu, biasanya begitulah. Maka kalau kita melihat akhlak Rasulullah, begitulah Nabi mengajar mendidik para sahabat. Supaya jangan bangga diri, jangan rasa hebat pada diri, Jangan rasa takabur sekalipun kamu orang yang lebih dewasa sedangkan yang kamu beri salam itu adalah pada anak-anak yang yang jauh bawah umur daripada kamu. Begitulah yang Nabi nak tunjukkan akhlak yang mulia. Kan itu juga kalau kita lihat almarhum Tok Guru ni ya Aziz yang diceritakan oleh sahabat. Saya rasa dah viral Datuk dan tuan-tuan sekalian ya. ustaz, oh, kita dah dah dengar cerita pukul 4 pagi ya bagaimana satu orang sahabat yang musafir dan singgah di apa dia pulau apa dia? Pulau Perai Pulau Melaka. Apa dia? Pulau Melaka Pulau Melaka. Di eh, Pulau Melaka Pulau hmm. Pulau Melaka ya di apa dia Kelantan. Ketika itu 4 pagi ya pergilah uh, tak jauh daripada rumah Tok Guru Haji Aziz ya uh, pondok tahfiznya maka di situ 4 pagi dia masuk dan dia terdengar ya uh, bunyi orang sedang mencuci tandas. Bukan 4 pagi tuan-tuan siapa pula ya jin ke wallah Alam pagi ini bunyi macam bukan orang ni kita kata bila mana dia uh, selidik dan dia tengok rupa-rupanya tak lain tak bukan tubuh badan jasad manusia yang sedang mencuci membersihkan toilet tandas itu adalah seorang yang bergelar menteri besar negeri Kelantan Darul Naim seorang Allah. yang bergelar ulama seorang yang bergelar masya-Allah murabi ummah ini Allah. yang disebut maknanya dia terkejut melihat bagaimana tubuh badan jasad manusia yang disebut sebagai menteri besar. Okay, Pukul 4 pagi tuan-tuan. Kita kata kalau aku hmm tobat aku tak buat macam tu. Bangun subuh pun lewat. 4 pagi cuci tandas. Kenapa? Bila ditanya nilah ya. Cara di antara kita nak buang segala ego, segala sifat yang mungkin yang disebutkan tadi, dia fitrah maka kitalah yang kena effort, kena ikhtiar, kena usaha untuk cuci, untuk cuci daripada kekotoran tadi tazkiyatun nafs maka itu yang dilakukan oleh marhum Tok Guru ni Aziz persis sebagaimana yang saya ceritakan sikit sebanyak tadi hadis Bukhari maka kita ambil lah ini pengajaran ya tuan-tuan sekalian mudah-mudahan eh mudah-mudahan sifat yang ada tadi yang disebut ego Betul. akan dibersihkan eh, daripada lubuk hati kita wallahu alhamdulillah tuan-tuan dan puan ya masih kita bukakan pada tuan-tuan dan puan ya yang uh, yang uh, yang ada nak respon uh, dan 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 ada banyak di sini uh, kalau kita tengok eh, macamnya teman, ya macam mana berjurai-jurai tu uh, maknanya berjurai-jurai ni semuanya peminat-peminat Karu Ustaz Alim peminat-peminat Karu Ustaz Jafri ni nampak ni berjurai-jurai Ustaz, Ustaz, Ustaz Jafri tu ya. Ustaz Jafri ramai tonton, teman, apa yang saya rupanya. nak sebutkan insyaallah B Makan memang baik, pasal pasal, pasal pasal dia muda, pasal dia muda. Handsome, muda handsome. Ha ah, tu. Muda dan handsome tu. Ha itu, itu lah. Betul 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 betul. betul. Aduh. Ha itu nak jadi post, ego na tu. Nak, post nasi mandi kambing ke? Ha ah, itu dia. <laughs> oh, ustaz ustaz mana buat nasi mandi kambing ke? Eh tak ada. <laughs> <laughs> ada suka okay. mengusik Ustaz Salim ni. <laughs> okey okey okey. Ustaz uh, yeah, tadi yang yang disebutkan Ustaz Alim masya-Allah uh, tentang tentang ego ni macam mana boleh jadi timbul ego. Saya tadi sebelum datang kat sini pun terbaca kita baca. Baca sikit lah. Mana nak bertemu orang macam Ustaz Alim ni. Jadi saya kena baca juga ni. Nak jadi moderator ni. Ish, nak, nak soal lagu mana ni. Tepi lagu mana. Nak ambil side mana. Angle mana ni. Bukan mudah tu. Bukan mudah. Dulu masa saya perdana-perdana dulu. Sebelah Ustaz Harun Din. Ha, sebelah tu apa ni mantan yang almarhum Mufti Selangor. Dato' Isyak Barum. Sebelah Al lagi Ismail Kamus. Allah kita nak kita nak buas soalan nak ulas ya Allah ya Allah ya, ya Allah ya. tapi ah ini pun orang depan-depan saya ni masya-Allah hebat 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 ustaz hebat hebat okey ustaz saya sikit baca ada yang tadi ada ada tujuh perkara ada tujuh <toduct doo Said>. <butcher> ada tujuh perkara yang menyebabkan seorang itu boleh menjadi ego saya ambil empat daripada ini kemudian yang tiga kita kita kemudiankan sikit pertama ialah nasab nasab keturunan kan yeah. Uh, keturunan maklumlah keturunan bangsawan, keturunan orang budiman, keturunan orang ateh-ateh, begitu itu satu. Nombor dua ustaz dikata kuasa. Kuasa ni power power tu. Power bring in kadang-kadang kalau kita tak jaga betul tu. Wah, paling hebatlah aku ni. Aku ada kuasa sekarang. Tangan aku kuasa. Aku boleh tentukan hala tuju. Sama ada syarikat aku. Sama ada negeri aku. Ha, tu kuasa. Kemudian tu Ustaz disebutnya satu lagi kekayaan. Kekayaan pun biasanya menjadikan manusia. Bayangkan Allah tuan-tuan bayangkan Fir'aun, bayangkan Namrud, bayangkan Haman, bayangkan semuanya itu masya Allah. Kemudian tu, yang akhirnya, yang keempat, banyak pengikut yeah. ah ini satu hal ni banyak pengikut Masa Ustaz Alim Masa Ustaz Alim follower ramai <laughs> dia kata kat kita tapi, dia tapi saya tu. saya dah check saya dah check ustaz berapa follower dia ustaz tak boleh <laughs> nak bagi tahu saja, ustaz kita tara kita berdua campur pun tak boleh lawan lagi dia punya ustaz jadi jadi ustaz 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 ya, macam mana caranya kita Kadang-kadang kita lahir memang anak bangsawan Kita lahir memang kita ni keturunan nasab kita hebat Kita lahir kadang-kadang daripada orang yang Pak, mak kita memang berkuasa ha, Dia menteri ke, dia apa ke Dia general manager ke, macam-macam Kita lahir saja memang ada kekayaan Memang daripada tok, nek, moyang-moyang Kita -moyang, semua kaya Dan kemudian tuan-tuan dan -tuan puan Dia banyak pula pengikut Banyak pengikut Dia punya pekerja saja Ada dekat 12,000 pekerja Itulah pengikut dia Jadi tuan-tuan dan puan Jangan main-main orang yang macam tuan-tuan Jangan main-main jadi macam mana pula ni kekayaan itu dibandingkan orang yang kaya macam Abdul Rahman Ibn Aw. Macam mana perangai Abdul Rahman Ibn Aw. Sila Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi Kalau nak banding tentang keturunan, tidak ada keturunan yang lebih mulia melainkan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau nak banding tentang kekayaan, tidak ada manusia yang kaya kaya daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam waktu waktu peperangan Badar sahaja ya nah, yasalu uh, Anil anfal itu ditanya tentang harta rampasan perang perang Badar sahaja ada satu collection uh, wang emas yang dapat daripada harta rampasan perang itu bernilai uh, lebih 20000 keping wang emas yang nilai dia hampir uh, sekali ada jutaan ringgit dan dia dia, dia dia buat calculation untuk Nabi SAW dalam perang badar peruntukan untuk Nabi SAW satu per lima itu Nabi SAW dapat lebih kurang tiga juta untuk Nabi SAW sahaja. Kalau nak cerita kaya ni, satu peperangan saja itu untuk Nabi SAW. Kalau nak cerita tentang kuasa, manusia paling hebat kuasa yang Allah berikan dalam dunia ialah Nabi SAW. Kalau cerita tentang pengikut yang ramai, satu per tiga dunia. Salih Allah SWT adalah pengikut Nabi SAW. Seluruh daripada umat ni, semua Allah SWT yang berada di muka bumi ini adalah umat baginda Nabi SAW. Kalau nak ikut kepada nak letakkan kesombongan daripada empat perkara tersebut, itu patut duduk pada Nabi SAW. Tapi tak ada manusia yang lebih takut ah. pada Allah, dan tak ada manusia yang lebih bertakwa kepada Allah dan tak ada manusia yang paling tawaduk melainkan Nabi SAW laqad rasulullah fi uswatun hasanah sungguhnya pada pada diri nabi SAW ini adalah contoh teladan yang paling baik maka subhanallah saya nak sebut macam ni nak pesan kat diri saya saudara Azmat dan sahabat-sahabat yang menyaksikan video kita ni saudara Azmat tak tak rugi sikit pun jadi orang yang merendah diri kita letak Alah. diri kita rendah dengan apa yang kita ada Subhanallah Tidak sedikit pun akan Menjatuhkan maruah kita Bahkan manusia akan mengangkat kita Subhanallah Kalau cerita tadi Menteri Besar Salih al Kelantan dulu Datuk uh, uh, Bentara Salih al Tuan Guru Ni Abdul Aziz Ni Ahmad almarhum. Uh, Boleh pi cuci tandas Salih Al-Siamat Orang jumpa dia Kalau orang jumpa seorang Menteri Besar Pergi cuci tandas Jumpa seorang ulama' pergi cuci tandas pergi jumpa seorang pengarah syarikat, jumpa seorang uh, Tan Sri ke Datuk Sri ke, sedang cuci tandas, tak ada orang akan kata apa Datuk Sri ni buat kerja apa ni. Oh, tak Takkan ada manusia yang akan menghina, melainkan orang akan melihat dia sebagai satu, -satu yang sangat merendah diri dan Allah akan, orang akan sanjung dia subhanallah. Jadi kita ni tuan-tuan, bila -tuan, kita, kita sebut, orang yang merendah diri, orang yang meletakkan dirinya di bawah, salli'ala sayamat, semua orang akan suka kat kita. Semua orang akan sayang kat kita. Dan subhanallah yang paling penting semuanya bukan manusia sayang kat kita. Yang paling penting ialah betapa Allah sayang kat kita. Maka Nabi SAW ajak dekat kita buang satu benda nama takabur. Takabur ni benda yang akan merosakkan kehidupan kita dunia hingga akhirat. Tak akan masuk syurga orang yang ada dalam hatinya sebesar zarah takabur. Ego ni subhanallah s.a.w. Muhammad tuan-tuan kalau kita bela dia bukan nak pergi mana, dia hanya akan merosakkan kita. Manusia Allah. akan disanjung dengan kedudukan Allah. dia. Manusia akan disanjung dengan nasab dia. Manusia akan disanjung dengan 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 harta dia dan dengan jawatan dia. Dengan pengikut dia yang ramai. Tapi manusia hanya menyanjung di hadapan. Tapi bila manusia berpaling, dia penuh dengan kejian dan cacian. Allah. apa? Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam biar manusia biar manusia biar manusia memuji kita di di belakang kita itu lebih mulia di sisi Allah daripada manusia hanya memuji kita di hadapan tapi mencaci kita di belakang. Ini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tentuan yang dia sekalian kemuncak kemuncak kepada ke apa ni ego ni ialah dia menolak menolak Tuhan. Menolak Tuhan. Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini kemuncak ego ni dengan jawatannya, dengan kuasanya, dengan nasabnya, dengan kekayaan, dengan pengikut dia ramai. Dia menolak Tuhan. Ini peringkat paling tinggi ego manusia. Dalam salih asyamat, dia tidak tidak mengakui kewujudan Tuhan dan dia merasakan bahawa apa yang dia dapat ini adalah pada hasil dia, hasil usaha dia sendiri. Bukan pada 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 kurniaan Allah SWT. Berapa ramai orang yang tertipu dengan harta yang dia ada dia siap dia sebut ke orang dia kata ni nak nak jadi kaya macam saya tengok mai ikut saya macam mana saya buat tunjuk dekat orang tunjuk harta yang dia ada dengan penuh kemegahan saleh ada sebut dia terlupa bahawa Allah sedang menguji dia Allah yang kedua setiap peringkat kedua ni menolak, menolak kebenaran sallallahu alaihi wasallam nah, ada orang yang kadang-kadang dia mengaku keujuran tuhan dia mengaku kata sallallahu alaihi wasallam apa yang dia dapat itu adalah daripada Allah tapi subhanallah sallallahu alaihi wasallam dia juga Allah mustallahu alaihi wasallam menolak kebenaran bahawa Salih Allah Sayyid Muhammad kadang-kadang uh, dia melakukan satu yang salah dalam hidup dia. Tetapi bila dinasihati, dia tak mampu untuk menerima disebabkan oleh Salih Allah Sayyid kuasa yang ada pada dia dengan ketinggian, kedudukan dia dan sebagainya. Semua Kemudian main bawah lagi, Salih Allah Sayyid Muhammad dia orang yang meremehkan dosa dan pahala. Ini juga orang dia semua orang ego. Orang yang sanggup meremehkan dosa pahala. Kalau kita sebut Allahumma salli ala Muhammad. Uh, apa ni Salil Azmat. Uh, dia dia buat satu benda. Kita suruh dia jangan buat macam ni. Kemudian dia nak buat juga. Itu menunjukkan dia ego dengan kita. Kan Salil Azmat. Saya kata, ni saya bagi satu benda ni uh, tapi bila terima benda ni jangan buat benda ni nah tak boleh buat nah. Saya larang buat benda ni. Kalau dia buat juga itu menunjukkan bahawa apa? Dia melanggar kita dan uh, dia kata Salil Azmat dia nak tunjuk dia besar diri. Padahal kita yang bagi benda tu. Boleh bayang tak betapa banyaknya benda yang Allah bagi dalam kehidupan kita. Niakmat yang Allah bagi dalam kehidupan kita. Tetapi apa yang kita balas balik pada Allah? Kita balas balik dengan kita melanggar perintah. Ini. Kita Allah. meletakkan seolah diri kita ni besar sangat. Ni aku ada harta, ni aku ada kekayaan, ni aku nasab aku hebat. Kedudukan aku hebat. Aku ni seorang yang ada pangkat yang hebat. Misalnya Syahmat. Maka seolah macam dengan pangkat dia, dengan kekayaan, dengan harta dia semua. Dia boleh buat apa saja sehingga dia melanggar Allah yang memberikan kepadanya segala nikmat. Orang ni tak ada ego yang lebih besar lagi daripada orang yang macam ni. Maka semua Allah sebab balik ke kulusion dia dekat mana saja yang kita ada duduk di mana saja kita ada nak banding dengan kemuliaan yang ada pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tak mampu untuk kita jangkau. Kita punya nasab yang hebat, Rasul nasab lagi hebat. Kita punya kekayaan Nabi sepatutnya lebih kaya lagi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita punya pengikut yang ramai, Allah. tak ada manusia yang lebih ramai pengikut bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi Nabi ajak dekat kita bukan ajak Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengangkat diri, tapi ajak Nabi ajak dekat kita untuk merendahkan diri di, di mata manusia. Insya-Allah باذن Allah. Allah akan memelihara kita. Wallahu a'lam. Ah, Cantiklah Ustaz Ustaz Alim yeah. Saya tengok Ustaz Alim dengan Ustaz Jafri ni Saya ingat habis COVID ni pun kalau saya buat benda ni katakanlah setiap minggu sekali, sebulan sekali, Allah saya harap Allah. sangat betul lillahitaala ini daripada hati saya ni, daripada hati saya bercakap, orang tua bercakap. ni ha, kalau dapat kita temukan lagi bila-bila kita temukan Shá lagi insyaallah. ini mendidik, ini mendidik yeah. sebab yang kita cerita ni something which is very real, very real dan berlaku kepada semua orang. Sama ada kita nak terima, terima kebenaran tadi ustaz atau tak terima kebenaran. Tapi yeah. faktanya lah ini benar, ini fitrah. Memang ada hanya lagu mana nak tunduk bagi ramai nak, nak kecil nak kecil nak kecil nak kecil sampai tunduk sampai kita merasakan Allah besar kita tu terlalu kerdil di sisi Allah Subhanahu tadi ya, sampai mengatakan dia Tuhan ana rabbukumul ala ana rabbukumul ala inilah tuan-tuan ya Allah dia punya Firaun dia katakan aku ni Tuhan aku ni Tuhan aku lebih tinggi daripada Tuhan ni masya-Allah jadi tuan-tuan kadang-kadang kita mungkin tak sebut, mungkin tak sebut. Tapi oleh kerana ujub jadi tu, tak sebut pun lagu macam dia sebut lah tuan-tuan. Yeah. Inilah yang sedang berlaku. Tuan-tuan, saya, saya nak pergi kepada Ustaz Halim. Ustaz, salah okay. satu daripadanya, tadi yang empat saya dah sebut, dah diulas dah. Satu ni saya nak zero down kepada satu aja. Saya tak mengkembak-kembak, saya nak satu aja. Apa dia kecantikan Ustaz? Dia. Manusia jadi ujuk pasal cantik. Tak cantik, hmm. dia bagi cantik. Dia bagi botox lah, dia bagi buat operation lah, dia bagi plastic surgery, berbagai-bagai. Dengan itu tuan-tuan, dia, dia dah tahu itu bukan kecantikan dia. Kecantikan mendatang tuan-tuan. Dalam kecantikan mendatang itu pun dia minta orang iktiraf kecantikan dia, iktiraf kecantikan dia. Dia pun pusing, buat photoshoot. Pusing kiri, pusing kanan, pusing depan, depan Allah. Ya Allah, inilah tuan-tuan, ya Allah. Bukan sikit-sikit. Dan saya tengok yeah. bukan saja orang yang bukan Islam orang Islam pun anak-anak kita masya-Allah adik-adik kita terlibat dalam benda-benda macam ni. Apa nasihat seorang ustaz namanya Ustaz Halim Din kepada masyarakat yang ini? Kita bukan kita bukan nak sentuh siapa-siapa ustaz. Tak mau sentuh siapa-siapa. Ini general phenomenon yang berlaku dalam masyarakat yang kita sebagai orang agama perlu sikit memberikan perhatian dan ulasan perkara itu agar menjadi pedoman kepada insan. Sila ustaz Baik, warahmatullahi wabarakatuh kepada Ustaz Jafri sidang penonton tuan -tuan, tuan tuan dan puan semua sekali yang dirahmati lagi dikasihi sekalian uh, saya yakin insyaallah malam ni pun ramai muslimat-muslimat ya, uh, warga apa dia kaum hawa yang turut sama menonton uh, forum kita bersama dengan uh, seorang tokoh uh, kita kata tokoh motivasi negara seorang yang uh, yang kita dah nak tengok Ustaz Jafri <laughs> muslimat-muslimat <laughs> dah tengok Ustaz <laughs> Jafri <Jeffrey. laughs> <laughs> jadi penonton malam ni datuk, rasanya, tu rasanya kita pula kena antara datuk dengan ustaz jafri ni ya <laughs> uh, jadi itulah kita ha. lihat ya sesungguhnya uh, Nabi SAW menyatakan dalam hadis Inna Allah ta'ala jamil yuhibbul jamal ya Allah ta'ala ni indah cantik dan Allah sukakan kecantikan memang kita tak boleh dinafikan tak boleh nafikan ini suatu orang kata apa dia uh, uh, jiwa manusia dia nakkan kecantikan, keindahan pada dirinya, kemudian pada kalau kita lihat struktur susunan rumah kita macam mana dengan sofa, tengok macam mana rumah Ustaz Jeffrey, Masya Allah. Eh, rumah Datuk tengok dengan bunga, bunga belakang Datuk tu. Ayah tu, melambangkan kecantikan, keindahan Datuk. Datuk kalau tumbang tu syahid tu. <tuh> <tuh> Masya Allah. Jadi kita lihat ya, eh, semua orang nakkan kecantikan ya. beauty beauty girl beauty woman dan sebagai so benda yang kita mahu kecantikan ini Allah menjadikan sifat manusia itu tadi sebagai fitrah adanya dua mata adanya dua lubang hidung adanya satu lubang mulut dua telinga Allah cantik Allah jadikan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim sebaik-baik kejadian Ahsan taqwim berstruktur berjadual bermula daripada kepala di atas sehinggalah masya Allah kaki di bawah tak sebagaimana binatang tak sebagaimana haiwan daripada kepala badannya perut sampailah punggungnya ekornya dia punya keadaannya selaras jadi manusia dijadikan kepala di atas sampai kaki di bawah bila mana Allah jadikan manusia tadi secantik-cantik ataupun sebaik-baik kejadian tapi ingat ayat yang seterusnya Allah menyatakan summaru dadnahu asfalas safilin Allah kemudian kami meletakkan mereka serendah-rendah darjat tuan, tuan kalau kita nak mengambil eh, apa yang disebut sebagai maksud tersirat di sebalik yang tersurat bukan hanya maksud manusia itu melakukan kejahatan eh, dosa maksiat mereka berzina minum arak dan sebagainya tetapi juga dilihat bagaimana manusia yang mana mereka itu nak merubah suatu fitrah kejadian yang Allah jadikan tadi sebagai secantik-cantik kejadian ataupun seindah-indah kejadian ciptaan. Maka ada manusia yang lelaki bila tiba-tiba mereka nak tukar jantina, nak jadi perempuan pula, yang perempuan pula nak jadi lelaki pula, yang disebut tomboy, pengkit dan sebagainya, yang perempuan-perempuan perempuan nak jadi lelaki, yang disebut ondan dan sebagainya. Ini LGBT umpamanya. Karen itu balik tadi. Ya, bila kecantikan yang dah memang semula jadi, natural yang Allah jadikan inilah yang kita katakan kecantikan semula jadi. So, mengapa tuan-tuan, ya, muslimat yang kalau kita katakan muslimat yang nakkan kecantikan yang lebih daripada apa yang ada. Sebenarnya yang ada itulah yang genuine, yang asli, yang kita kata sifat original. Tetapi manusia, sebab hati mereka tidak puas, manusia ni tidak akan merasa puas. Ya. Kita kata ada dah kintar mukantara. Dia dah ada juta, dia nak bilion. Dah ada bilion, nak triliun. Itulah sifat manusia. Begitu juga kalau kita nak letakkan tadi sebagai kiasannya, dah cantik dah. Kita kata pretty woman dah. Tentu eh, enak sebutnya Miss Universe, Master, Master Universe lah. Tapi nak lagi kecantikan, nak lagi kecantikan, sanggup menghabiskan beratus-ratus juta ringgit duit semata-mata untuk menambahkan lagi kecantikan yang ada pada dirinya. Kemana akhirnya? Ha, untuk kita insafi tuan-tuan. Ya. Muslimin-muslimat. Bagaimana akhirnya kita dah esok? Tidak. Lain tidak bukan. Kita kembali kepada tanah. Jadi daripada tanah akan kembali kepada tanah. Maka kita berada di dalam kubur. Itulah tempat yang kita akan transit sebelum berada di akhirat. Bila memikirkan eh, pengakhiran hidup kita akan menjadi tanah. Yang disebutkan tadi. Eh, duit yang dihabiskan sepatutnya dilakukan untuk kerja-kerja ibadah. Tetapi harta kekayaan yang adik itu semata-mata untuk meningkatkan lagi Rasa ego diri Bila lagi cantik diri Kita akan rasa ego lagi pada diri kita Kerana itu Imam Ghazali rahimahullah ta'ala ya, Dalam kita Ahyab menyatakan Ada beberapa perkara yang kita nak mengambil Nama di antara riak dengan ego ni lebih kuat Riak menunjuk-nunjuk ego ni dirasa Tadi bangga diri takabur Daripada riak maka dia akan rasa takabur dan bangga diri Ria ada pada pakaian tertentu bahasa. Ya, begitu juga kita akan ego dengan pakaian kita. For example kita kata pakaian yang branded umpamanya, ya. macam macamlah jenis-jenis pakaian tu. Kemudian yang kedua, Imam Ghazali kata Ria itu ada pada tubuh badan. Allahuakbar, ini yang katakan tasawufnya, rupanya kalau kita lihat pada tubuh badan boleh mencetus satu perasaan dalam hati dan dalam jiwa kita tumpas sekalian iaitu riaknya dan akan lahir rasa ego dan terus rasa ego pada tubuh badan. Cantik tubuh badan. Oh, kalau kita puji pula dia, eh, cuttingnya begini, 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 uh, lagi dia seronok, lagi dia seronok. Bahkan kita takut sampai ada yang berpuasa ni semata-mata kerana apa? Nak mencantikkan tubuh badan Datuk Tuan, -tuan sekalian. Allah. Niat tu bukan niat ibadah. Tetapi niat nak kurus badan. Daripada cabi aku nak begini, begini, begini mudah-mudahan puasa aku dapat mencantikkan tubuh badan. Allah. Begitu dia punya mindset, bayangkan umat Islam di akhir zaman ni sampai puasa pun dia masuk juga. <laughs> Untuk apa dia? Untuk rasa ego. Sebab akhirnya terminal, terminal akhir pada ego itu kemuncaknya kita kata apa dia? dia menjadi orang yang bertuhankan iblis dan syaitan daripada bertuhankan Allah. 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 Sebab kenapa dia tidak akan tunduk kepada Allah? Bahkan tadi Ustaz Jafri dah menyebut, maknanya kalau kita lagi kita rasa rendah diri dengan Allah, maka Allah akan pandang kita dengan pandangan tinggi. Tapi sebab kita mengharapkan pandangan manusia, kita mengenepikan, menjauhkan pandangan Allah, ini orang yang tidak mendapat terminal akhir daripada ibadat puasa mereka yang disebut ulama itu daripada taqwa. Kerana itu menunduk diri, ya, kita buang ego bila ada taqwa. Dan begitu juga kalau sekiranya bukan kita tak boleh nak ambil dunia, kecantikan tubuh badan dan seumpamanya tetapi terbatas. Kalau seorang isteri, manakah hanya untuk suaminya sahaja. Dan begitu juga tadi Datuk kata bagaimana pesanan pada anak-anak. Ya? Maka pesan pada anak-anak kita ya, yang perempuan lah khususnya yang banyak ni. Dengan cara make upnya, dengan cara tabarujnya, ya, nak mencantik dan perelokkan wajahnya janganlah sampai kita ya, mengatasi ataupun di luar daripada batasan syariah kerana semuanya itu boleh mengundang eh boleh mengundang bala daripada Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada nilai lagi pada manusia kaum hawa muslimat tadi kalau sekiranya mereka melihat kecantikan pada diri penampilan yang lebih yang lebih apa yang lebih hebat lagi sedangkan itu semata-mata jerat ego dan sebenarnya kata ulama ego takabur ya, eh, angkuh itu adalah pembunuh yang cukup ya, eh, licik dan menjadi sebagai pembunuh yang senyap sifat ego ni dia membunuh kita dalam keadaan yang senyap. Maksud dia membunuh dari sudut apa? Membunuh keimanan, membunuh ketakwaan, membunuh yang kita katakan sebagai jati diri manusia as a muslim as a mukmin. So hilang nilai yang disebutkan tadi muruah agama, muruah manusia, muruah seorang wanita. Sebab itu Nabi kata ramai wanita akhir zaman akan dihumban masuk ke dalam nuraka Allah Subhanahu Wa Taala disebabkan mereka tak menutup aurat nak menunjukkan mempamirkan tubuh badan mereka yang melentuk-lentuk ya kemudian mumilatun mailatun menggoyang-goyangkan pinggul dan ping apa dia dan bahu mereka kata Rasulullah itu antara ciri wanita nuraka Allah Subhanahu taala dan mereka nak mencantikkan ni yang katakan apa dia sanggul mereka meletakkan sanggul palsu dan bila pakai tudung nampak macam muslimah tetapi bila ditinggikan rupanya nabi sebut di dalam hadis muslim yang sahih Nabi kata ru'usuhun ya bila mana kepala mereka itu Nabi kata maka tinggikan seumpama bonggol unta bukhtul mailah mereka tinggikan seumpama bonggol unta di hukumnya dalam Islam haram bagi wanita muslimah walaupun sekali nampak cantik tetapi indahnya bukan di sisi Allah indahnya hanya pandangan manusia itu wallahu a'lam Allahu akbar cantik tuan-tuan. Ustaz komen satu orang ni namanya Hanif Zaidin, Hanif Zaidin. Subhanallah hebat. Majlis ilmu malam ini bulan terang di atas kepala. Subhanallah. Allah. Subhanallah, subhanallah. Tuan-tuan, bukan bulan terang sangat. Maknanya penerangan yang kita bagi, ilmu sikit cebis ilmu yang kita bagi tuan-tuan. Sudah buka minda, buka minda, buka minda, buka minda. Oh itu tuju pada aku. Oh itu tuju aku. Dalam Ramadan yang penuh berkah ini, aku nak tundukkan semuanya. Aku nak tundukkan semuanya. Allah tuan-tuan. Masya Allah. Akan lahir. Kalau mula tercetus dalam malam ni, suami yang ego, Malam ni buat pertama kalinya buat air, buka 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 peti ais, ambil jus buat dua cawan, satu bagi pada isteri. Allah, masya-Allah, masya-Allah. Tapi Ustaz Japri dia kena bagi cawan lebih, dia kena bagi cawan lebih. <laughs> Sebab dia, dia lebih ada lebih tu. <laughs> <coughs> Bocor rahsia. Okey. Oh, Tuan-tuan, ini ini okey, saya saya nak bagi ini ini pada pada ustaz, pada ini pada saya. Ini. <laughs> ini pada Ustaz Japri. Ustaz ya? Satu-satu lagi yang menyebabkan ego ujub manusia ujub ni ego ni ialah kerana kelebihan ilmu saya kelebihan ilmu yeah. saya dah tengok dengan mata kepala kita pergi dalam negeri dalam luar negara dan sebagainya kita tengok manusia. Dan kalau ilmu barat ni, saya memang menuntut ilmu itu bukan eh? uh, Masters-nya, PhD-nya dan sebagainya. Memang memang dah diajar begitu. Kita nak dapat PhD ni, you must come with some originality, dia kata. Hmm. Ilmu yang kamu buat, yang kamu dapat, yang kamu sebarkan, yang kamu hypothesiskan, yang kamu mesti tegakkan yang itu adalah ilmu kamu. Sampai mati pun itu dah ilmu kamu. Pertahankan ilmu kamu. Itu dia punya apa tu tak? Asasnya. Sebab PhD ni mesti ilmunya kononnya kononnya original okey. Tadi bila disentuh sat dalam seminar-seminar, semposium -seminar, dalam mesyuarat-mesyuarat, kalau ilmu tu ilmu dia, bidang dia disentuh, Allah Allahuakbar, sampai nampak telinga bergoyang Ustaz. Cuk, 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 cuk. Betul betul sat. Betul. Yeah, yeah, yeah. Nak menahankan betapa aku punya ilmu, aku punya specialization, aku dapat ilmu ini, aku belajar ilmu ini aku baca ribu buku. Tiba-tiba hang nak cabar aku dia siapa yang tegur tu ataupun bagi pendapat tu pada dia cabaran Ustaz. mencabar mencabar Ah ha, ini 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 sakitnya hati orang yang berilmu seperti ini tapi pada masa yang sama Ustaz, saya pernah pergi dengan seorang pemimpin pergi satu negeri tak payah saya bagi tahu negeri itulah. lah tuan-tuan ya, orang yang berilmu ni ulama besar tuan-tuan ulama besar kami tinggal di negerinya tuan-tuan sembilan -tuan, hari tapi di tempat itu kita tinggal empat hari tuan-tuan ulama besar tuan-tuan ulama besar baru saja stroke stroke tuan-tuan Setiap hari, setiap hari dia meraihkan kami. Saya dua orang. Meraihkan kami. Setiap hari dia datang. Dengan kereta dia, dengan pemandu dia datang. Dia naik lift, tuan -tuan, tangan begini. Dia, dia stroke, dia stroke. Allah dengan cara begitu, tuan -tuan, ulama besar ni, dia tuangkan. Tiap-tiap hari dia datang. Setiap, setiap pagi dia datang. Dia akan breakfast dengan kita. Dia tuangkan air, dia tuang ambilkan roti, dia sapukan dia punya, dia punya cheese dan sebagainya. Dia ulokkan kepada kawan saya yang, yang pemimpin ni. Ulurkan dulu. Allah tuan-tuan, tengok muka dia, tengok cakap dia. Saya tak pernah dengar cakap dia lebih daripada dia. tun, tun dia lebih daripada tun kita. Allah tengok cara dia duduk, cara dia rai. Saya tengok keikhlasan bila dia bersalam. Masa kita nak balik itu tuan-tuan, dia peluk kita tu rasa-rasa tak tahu dah. Aku ni peluk siapa aku tak tahu. Aku peluk isteri aku pun tak sebat aku memeluk isteri aku memeluk ulama ini. Jadi tuan-tuan inilah roh yang timbul daripada itu. Ustaz, ustaz komen sikit dengan dengan saya dengan dengan ilmu barat cara barat tu tuan-tuan. Ego, ego kepala besar, kepala besar, kepala besar. Sila ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam wa wa ulama menyebutkan tentang adab pendahulu ilmu. Sebenarnya Ustaz Syamat bagaimana kita nak diterapkan dengan ilmu ini masukkan dalam hati kita, dimulakan mukadimah dengan ilmu itu dengan adab sepatutnya bertambah ilmu kita makin beradab bukan dengan bertambah ilmu kita bertambah biadab itu sekali oh, alasah yang berlaku sebab tu ulama menyebutkan tahapan ilmu kita menerima ilmu ini ialah apabila mula kita menerima ilmu kita mula menjadi sombong itu peringkat pertama kita dapat ilmu kita dapat ilmu kita rasa macam kitalah yang paling pandai sekali dalam dunia tak ada orang yang lebih pandai lagi daripada kita itu tahapan ilmu yang pertama bukan bukan cerita orang mengaji PhD bukan cerita PhD tu dah pe, pengajian habis dah, tak ada dah mengaji lepas tu. Kira, -kira hebatlah tu. bukan cerita nak dapat uh, ada PhD bukan cerita mengaji tetap apa ni selalunya double PhD ke double degree ke. Tak, cerita orang yang mengaji di peringkat awal ni, kita yang mula pergi duduk kat masjid tadah kitab. Bila mula-mula kita mula mengaji tu, peringkat pertama kita mengaji ni, dia dia kita akan diuji dengan rasa sombong dengan ilmu kita. Waktu itu kita akan mula memperlekehkan orang kita tengok orang ni tak pandai macam aku orang tak orang ni usailah saya tak mengaji macam aku tapi subhanallah makin kita mengaji dan kita mendalami ilmu apa yang kita akan dapat kata ulama kita akan merasakan bahawa kita ini serba bodoh kita akan merasa kita ni serba tak tahu dan kita akan merasa betapa lemahnya ilmu kita. Itu barulah kita masuk ke peringkat kedua dalam tahapan ilmu. Tetapi malangnya kebanyakan di sisi kita ni subhanallah orang masih duduk berada di tahapan pertama belum sampai ke tahapan kedua. Pasal apa? Walaupun ilmunya dia dapat sangat banyak. Dia mendalami banyak ilmu. Tetapi adabnya tak mampu untuk menundukkan dia supaya dia masuk kepada tahap yang kedua dia dia tersangkut pada tahap yang kedua pertama walaupun dalam keadaan ilmu yang sudah pun mencangkau pada tahap yang kedua sepatutnya tapi subhanallah dia tersangkut pada tahap pertama sebab apa sebab adab tak mengizinkannya sebab tu subhanallah Islam ajak dekat kita dalam keadaan kita nak menuntut ilmu kita dahulukan adab adab inilah yang akan membimbing dan menundukkan kita subhanallah supaya kita sedar kedudukan Allah. kita sebenarnya Subhanallah, Subhanallah. Tuan -tuan, yang dirahmati oleh Allah sekalian. Allahumma salli ala Sayyid Muhammad eh uh, merasa diri besar dengan ilmu ini merupakan salah satu daripada ujian yang Allah berikan kepada orang-orang yang berilmu subhanallah said zaim kita kita diajak oleh alim ulama kita diajak oleh para sahabat Nabi SAW bagaimana Sayyidina Ali radhiyallahu an pernah pergi mencium tangan seorang sahabat sedangkan ini menantu Nabi SAW sedangkan sahabat itu merasa malu bila Sayyidina Ali cium tangan dia kenapa Sayyidina Ali cium tangan dia sebab Sayyidina Ali mengatakan bahawa dia pernah mengambil ilmu daripada seorang daripada daripada orang kita kita pernah juga mendengar bagaimana Sayyid, uh, bagaimana Imam Asy-Syafi'i RA taala ketika dia duduk dalam satu majlis ilmu solat dia dihadiri dia, dia, dia oleh, oleh pengikut oleh apa pelajar-pelajar dia yang ramai subhanallah wasallahu alaihi wasallam nah duduk di, di, di depan dia tiba-tiba ada seorang lelaki-laki orang badui yang kotor pakaiannya yang busuk badannya masuk lalu Imam Asy-Syafi'i bangun lalu pergi memeluk orang tersebut lalu disaksikan oleh pengikut pengikutnya kata kenapa ni wahai Syekh Ustaz Ismail siapakah dia ni dia ni guru aku sebab aku pergi bertanya tentang dia perihal dengan anjing dan dia ajak ke aku maka dia ni guru aku bagaimana dia memuliakan guru dia subhanallah Ustaz simak ini perkara-perkara yang menundukkan diri seseorang yang seorang yang alim Uh, Imam Al-Bukhari rahmallahu taala pernah mengajar satu ilmu di hadapan de de depan pengikut dan uh, anak muridnya yang ramai. Tiba-tiba ada seorang yang duduk di depan dia yang sedang mengasah pensel, mengasah pensel dia. Asah pensel sampai jatuh, debu-debu pensel tu di atas lantai dan dia membiarkan dia tak kata sepatah pun subhanallah wasallahu alaihi wasallam. Sedikit pun tak kata. Kalau kita ni asah pensel ni terjatuh, terjatuh sampah kat dalam masjid ni kan kan duduk kita ni ni guru ni kat depan ni selalah tapi subhanallah pasal apa yang dia tak suruh orang untuk kutip tak suruh budak tu kutip sebab dia sendiri satgi dia nak meraikan ahli ilmu ni dia sendiri nak pergi kutip sampah tu dalam masjid nak menundukkan ego dia subhanallah ustaz syeikh nak, nak nak cerita macam mana orang-orang alim dulu subhanallah sangat menjaga ni sebuah adab sangat meletakkan diri itu sebuah orang yang tidak ada apa-apa nak dibandingkan dengan orang-orang yang lain le yang lebih berilmu sedangkan kita bercanggah tentang sekalian subhanallah bila kita duduk di satu posisi kita nak kita dihormati bila kita sampai di satu tempat, kita nak orang sambut kita. Kita nak sampai di satu tempat, kita nak orang raikan kita. Kalau orang tak raikan kita, kita akan rasa sakit hati. Kalau orang tak ada orang sambut kita, kita akan kata, apa ni masjid ni jemput aku main ceramah, tapi insyaAllah tak ada seorang pun yang sambut aku. Kita main nak parking kereta tengok park parking kereta orang tak ada. Orang tak ada tempat orang parking kereta. Kita kata apa? Aku balik lah macam ni. sampai nak tak park parking kereta aku pun tak boleh. Tuan-tuan kadang-kadang Allah nak menguji kita tuan-tuan. salah -tuan. orang nak Allah nak uji kita ni. Betul apa yang Han cakap ni? Han cakap kata jangan letak, jangan sombong, jangan ego. Allah uji kita sikit, kita nak start kita balik lah tuan-tuan. Jadi subhanallah, Nah, kadang-kadang ada ada tanda kasih Allah kat kita. Allah kita nak Allah nak uji kita dengan situasi-situasi tertentu, nak nilai diri kita ni yang salah betul-betul tak cakap betul-betul tak buat apa yang dicakapkan. Ya, antara benda yang kita kena buat untuk kita kurangkan rasa rasa besar diri kita ni. Yang pertama ialah kita sedar untuk menerima hakikat mengenai uh, pandangan uh, ataupun diri kita ni bukan sempurna. Kalau nak cerita kita ni pandai, ada orang lebih pandai daripada kita. Kalau nak cerita kita segak, ada orang lebih segak daripada kita. Kalau nak cerita orang ada orang yang hebat, uh, kalau kita rasa kita ni hebat, ada orang lebih hebat daripada kita. Saya lihat sebab kita tak, tak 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 hebat mana pun kita ni sebenarnya. Saya lihat sebab. Yang kedua, cu cuba buka hati kita ni untuk uh, mampu untuk terima pandangan orang lain yang berbeza daripada kita. Saya lihat Muhammad kadang-kadang kita dengar perkataan-perkataan daripada anak kecil yang sudi untuk menegur kita. Duduk di hadapan anak kita yang anak kita hafiz Al-Quran. Kita duduk depan dia biar dia tegur bacaan kita supaya patah sikit ego kita tu. Salih Allah. Allah. Duduk depan isteri kita biar isteri kita tegur kita. Abang tadi Salih al dalam abang buat tadi ni. Satu benda yang kita sangat pantang kadang-kadang bila isteri kita menegur kita. Cuba buka diri kita tu subhanallah. subhanallah. Kita ni nak besar mana? kita nak letak diri kita ni hebat macam mana? Kita ni tak ada apa. Kalau tak kerana isteri kita bancuh kopi, kita tak minum kopi hari tu. Kita ego. ego besar mana kita ni? <coughs> <pine> Jadi insya-Allah sebab kadang-kadang macam tu. Jadi Allah Subhanahu Wa yang ketiga ketiganya kawal diri. Kawal diri kita. Uh, cuba untuk buang sifat-sifat besar diri dalam dalam hati kita. Sallallahu Alaihi Saya ingat satu aja. Uh, kalau kita sombong orang tak suka ke kita. Itu aja. Kalau kita sombong orang tak akan Betul. suka ke kita. Orang tak ada orang yang Betul. akan suka kepada orang yang sombong. Ha. Kalau kita duduk depan orang, kita dengar orang tu bercakap, cakapnya tinggi. Dia kata, "Oh, yang ni aku lah yang buat. Oh, ini ni kalau tak pasal aku aku buat." Kita dengar perkataan dia, kita mungkin mengangguk kepala tapi hati kita kita sangat benci dengan perkataan dia macam tu juga kalau kita berlakuk melakukan benda yang sama orang akan benci macam tu. Orang mungkin akan angguk ya ya ustaz ya betul-betul ustaz betul. Tapi di belakang kita sombongnya ustaz tu cakap macam dia seorang je. Apa apa faedahnya kita dengan benda yang macam tu. Jadi subhanallah saya sibat kita cuba kawal kawal diri kita. Salih al-sibat. Kadang-kadang uh, uh, ada benda yang kita rasa macam kita tak perlu pun kepada penghargaan manusia. Okey. Eh uh, letak ustaz. Hari ni hari ni tak ada orang sambut kita. Okeylah. Okey, tak apa. Allah nak ajar aku ni misalnya semut orang sambut ke orang tak sambut ke bukan bukan urusan aku. Itu urusan Allah nak menjaga hatiku supaya aku tetap misalnya semut kurang ego aku. Kadang-kadang a -kadang, uh, apa ni semut a uh, uh, Datuk Datuk Hasan uh, Ustaz Alim, saya ya. pernah pi ceramah uh, balik daripada daripada KL saya balik kuliah Maghrib kat sana. Uh, balik main untuk kuliah subuh di Pinang ni. Eh. Saya duduk waktu tu saya duduk kat Pinang. Saya sebab ni saya duduk kat Kedah tapi sempadan je, sempadan je sebab nak beli tanah kat Pinang tu mahal sangat saya beli tanah dekat Kedah. Sempat dekat sempadan Pinang tu murah sikit. Jadi Ustaz Ahmad, saya, saya pernah sampai balik-balik tu kita pun mandi-mandi apa -mandi semua, pi kuliah subuh pula ni. Sampai-sampai dua orang aja yang ada. Saya dua, dua orang aja duduk kat depan. Kalau kita rasa kita rasa <tid> nanti aku susah payah aja apa semua kat Ustaz Tapi ingat satu benda kadang-kadang Allah nak ajak kita betul tak ha ikhlas nak buat ni kerana Allah atau orang sekadar nak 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 orang appreciate nak macam orang ramai mai orang dengar apa kita buat waktu tu kita nak mengangkat diri kita tengok aku ni usahlah sebab tuan kadang-kadang Allah nak ajak kita supaya kita tunduk kita rendahkan diri kita dan lagi sekali saya sebut takkan rugi orang yang merendah diri dan Allah takkan rugi orang yang tak menyombongkan diri orang yang tawaduk orang yang Masjid. orang sayang tapi yang paling penting bukan manusia sekadar sayang Allah sayang kepada orang yang tawaduk wallahu a'lam Allah, masya Allah. Tadi yang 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 cantiknya, semuanya cantik. Tapi Pak Ustaz tadi mula dengan bertambahnya ilmu bertambah adab. Janganlah bertambah ilmu menjadi bertambah biadab. Tonton, tuan, tuan cantik. Tonton, tuan, tuan saya rasakan masya Allah. Dia betul-betul kadang-kadang tuan, tuan dia jentik kita, bukan dia jentik kita lagi. Dia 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 dia, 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 die, dia, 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 dia tebok kepala kita ni, tuan-tuan. Ya. Jadi inilah dia tuan-tuan dan puan-puan para penonton yang mati sekalian ya perbincangan pada malam ni bagi saya lah. Kita biasa membincangkan ni tuan-tuan, tajuk-tajuk mengenai ego dan sebagainya. Tapi saya ingat contoh-contoh yang dia beri ni. Saya suka pada contoh-contoh. Bila berikan contoh-contoh ni, maknanya kita pergi katanya at the operational level. Hari-hari punya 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 cuba-cuba cip yang kita lakukan. Barulah kita rasa kita adalah orang yang melakukannya. Dan barulah kita merasakan kita perlu membaiki diri kita. Kalau tidak tu general macam tu tuan-tuan kita tengok dik ingat dia tidak mengenai diri kita. Jadi kita kita keluar, masuk tengah kanan, keluar tengah kiri. Begitu sajalah tuan-tuan. Okey, uh, ustaz uh, Peniusaha Alim. Ustaz Alim, yeah. saya saya nak pergi pada satu tempat lagi ni. Orang hmm. yang ujub ria, kan ya? Pasal dia memang ahli ibadah ya. Banyak ibadat, banyak ibadat dia. Tapi banyak ibadat ibadat itu entah macam mana menjadikan dia riak. ria Dia mm -hmm. ditunjuk depan orang, dia apa semua dia memang ahli ibadah. Memang ahli ibadah. Tahajudnya punya hebat, tuan-tuan. Tahajudnya punya hebat. Setiap malam tahajud. Qurannya punya hebat. Hafazannya begitu hebat. Doanya begitu hebat. Zikirnya begitu hebat. Tetapi ada elemen-elemen dia menunjuk Ada riak-keriakan di situ. Cuba Ustaz Alim komen sikit tentang itu. Baik. Tuan-tuan, uh, saya selagi yang dirahmati Allah sekalian. Uh, kita melihat bagaimana uh, Ahli-ahli aibadah -ahli yang mana juga tidak dapat nak melarikan dirinya daripada melakukan kesilapan uh, ataupun kesalahan daripada apa yang dilakukan. Sebab itu, uh, awal lagi uh, disebut uh, tentang uh, perlunya kita memperbetulkan apa juga amalan dan ibadah itu dengan nawaitu yang baik. Innamal a'malu bin Wa innamal ikuli mri'immanu. Sesungguhnya amalan itu berdasarkan kepada nawai itu, niat atau niat kita dan kamu akan dapat apa yang kamu niatkan daripada apa yang kita lihat itu sebagai satu hadis yang disebut oleh Rasulullah hadis sahih maknanya ibadah yang sebenarnya yang berkualiti yang bermutu tinggi itu yang kita lakukan sebenarnya dalam keadaan penuh keikhlasan tapi tuan-tuan ya bagaimana kita nak menyatakan keikhlasan sebab ikhlas ni kita nak kata suatu benda yang mudah, susah. Dia ada perkara yang dikatakan sebagai benda yang subjektif. Maknanya kita tak boleh nak menceritakan macam mana ibadah kita ni aku buat ni betul-betul kerana Allah. Zahirnya kita lihat ya, orang tu tadi disebut eh, melakukan banyak tahajud. Tapi yang sebenarnya bila mana orang yang melakukan amalan sebegitu maknanya amalan yang dia nak lakukan itu dia niat yang pertama sekali sudah tentu lillahi taala kita tak nafikan. Gangguan memang akan datang. Gangguan daripada musuh-musuh Allah dan musuh orang beriman. Adu Allah yang alu. Aduikum. Maknanya musuh Allah dan musuh kamu. Sudah tentu kita rujuk kepada iblis dan syaitan. Seorang so, wali Allah, Syekh Qadir Jilani pun ketika mana sedang mendirikan solat, sedang semayang malam. Lalu datang suara menyatakan, Wahai Syekh, kamu tidak perlu lagi menunduk ataupun mentaati ataupun sujud kepada Allah tapi Syekh Qadir Jalani mengetahui bahawa suara itu adalah suara iblis dan syaitan lalu dia mengambil apa dia sepatunya terempahnya itu dia lemparkan ke arah suara yang menyatakan tadi dia menyatakan idhab ya iblis idhab ya syaitan ya idhab yang disebutkan tadi pergi berambus kamu ya lain iaitu wahai apa ni makhluk yang dilaknat oleh Allah Syekh Qadir orang yang begitu tinggi nilai amalan dan ibadahnya yang kualiti, yang ikhlas pun tidak terkecuali tuan-tuan. Daripada diganggu oleh suara-suara iblis dan syaitan. Kita hab yang lain. Pergi berambus wahai laknat Allah. Kalaulah Syekh Qadir Jilani kita siapa dia? Kita Halim Din, Sat Jafri, Datuk Hassan Ali. Sudah tentulah yang nak mengganggu kita ni cukup banyak. Sebab itu bila orang yang solatnya solat pada tiap-tiap malam. Bukan kita kata tak bagus, memanglah itu yang kita nak buat. Memang itulah kita mencontohi sunnah Rasulullah. Cuma kita, kita khawatir. Kadang-kadang sampai kita nakkan biar sudut kita nampak sebagaimana orang lain. Adanya tanda hitam di dahi. Adanya tanda hitam di lekuk yang ada di dahi. Bila mana ada tanda hitam, lekuk di dahi menandakan biar orang melihat aku, orang yang kuat ibadah solat. Orang yang kuat sujud. Yang disebut di antaranya apa dia Sufyan Asyauri ya digelar sebagai gelukan namanya Sajad bukan Nur Sajad tu Nur Sajad tu lain Sajad ni orang yang cukup kuat sujud dia sehingga diceritakan pemimpin ya Islam pada waktu itu di Mekah yang mana nak lantik Sufyan sawri orang yang hebat dengan almunya tetapi dia menolak untuk menjadi hakim pada waktu itu lalu dia pergi ke Yaman dia pergi ke Yaman dia seumpama melarikan diri dia tak nak menerima jawatan Qadi hakim ni. Kita berebut dengan jawatan. Tapi Sufian As-Sauri lari. Dan lama baru balik kembali ke Mekah pada waktu itu, pemimpin negara Islam eh, dalam kerajaan eh, Bani Umayyah tak silap. Maka ketika itu melihat eh, Sufian As-Sauri berada di depan Kaabah dan sedang melakukan, melaksanakan ibadah solat. Dan dia pemimpin tadi pun terus melakukan ibadah tawaf tujuh kali daripada tawah pertama, tawah kedua, tawah ketiga sampai habis tawah ketujuh. Pemimpin melihat Sufyan Asyari yang sujud daripada dia tawah pusingan pertama sampai tawah pusingan ketujuh. Sufyan Asyari tidak bangkit daripada sujud dia. Daripada sujud dia. Ini amalan Sufyan Asyari yang digelar syajat. Maknanya orang yang cinta dan juga yang suka kepada ibadah sujud. Tetapi bagaimana Sufyan Asyari nak banding dengan kita tuan-tuan? Kalaulah kita buat sebagaimana sufyan as sauri maka kita tahu dah memang dai kita hitam memang diriwayatkan. sufyan as sauri dainya memang hitam hitam kerana apa bekas sujud yang begitu kuat nak mengambil apa yang disebutkan tadi eh, oleh Dato' datuk as asali tadi bagaimana kita dengan cara kita ibadah tadi bukan hanya solat yang perlu kita hindari daripada rasa ujub riya. begitu juga dengan sedekah dengan zakat zakat dan sedekah kita tahu bagaimana amalan uais qarni bagaimana apa dia amalan yang dilakukan amalan kebajikan apa pun yang dilakukan dia tidak menginginkan pandangan daripada manusia tetapi dia hanya menginginkan pandangan daripada Allah Subhanahu wa taala inilah cara inilah yang kita perlu lakukan tidak ada sedikit pun kalau boleh sekelumit rasa yang kita ni hebat di dalam ibadah kita rasa orang yang paling banyak rakaat kalau kata tarawih bukan 20, mungkin bagali 36 rakaat seumpama Umar bin Abdul Aziz. Masya Allah. Ya, begitu juga kalau sedekah, di sedekah yang terbaik. Ya, tetapi perlu kita hindari daripada elemen yang disebutkan tadi. Ya, egonya, rasa bangga diri, ujubnya, riak. Sebab, come on, kita kata, tak akan ya, terlepas daripada gangguan yang datangnya tadi daripada Iblis dan syaitan. Ini kepada ahli ibadah. Sebab itulah ya apa dia ahlul ibadah bukan hanya mereka semata-mata beribadah tetapi perlu menguasai ilmu maka ilmu dengan ibadah itu kombinasi yang cukup baik baru kita nampak dengan adanya ilmu maka ibadah yang kita lakukan harap-harapnya ibadah itu tidak ada sesuatu yang boleh merosakkan ataupun akhirnya kita khawatir tuan-tuan kita takut ibadah yang fasik yang rosak sebab elemen tadi yang datang dalam jiwa ujubnya riak takabur dan seumpamanya sedangkan dalam hadis qudsi menyatakan al kibriya uridai ya Allah menyebut sesungguhnya ya, sesungguhnya sifat ego takabur bongkak angkuh dan sombong itu adalah selendang rida aku selendang aku kata Allah tidak layak manusia nak mengambil selendang Allah Subhanahu wa taala justru itu ya bagi kita yang terus melakukan ibadah di bulan Ramadan ya kita lakukan dalam keadaan senyap-senyap itu yang terbaik kita lakukan sedang manusia sedang nyenyak tidur kita lakukan semata-mata kerana Allah dan kita nak mengikut sunnah nabi para beruntung amat kesian ya kita sudah sampai penghujungnya saya saya nak minta saya pun nak tahu apa yang terakhir yang sedang diusahakan oleh Ustaz Jafri di tempatnya yang dia kata dia beli tanah tadi antara Sepadan dengan Pulau Pinang dan Kedah. Saya sendiri pun tak tahu. Jadi kalau misalnya dapat saya bagikan sikit ruang, terangkan kepada kita apa yang sedang dilakukan, stage mana sekarang ni developmentnya apa, pendidikannya apa. Jadi kalau dapat para penonton tahu siapa dia Ustaz Jafri ni selain daripada kita dengar kapsul-kapsul di TV3 dan TV-TV yang lain kita nak tahu aktiviti harian dia apa yang dilakukannya uh, kalau dapat saya saya memang nak tahu memang saya nak tahu uh, apa yang sedang sedang diusahakan sekarang ni Sir Ustaz Baik alhamdulillah terima kasih Datuk Hasan a uh, kekanda uh, Ustaz Alim uh, so kita buat kompleks Islam uh, Mujamma Darul Faizin Al-Islami kompleks Islam Darul Faizin Uh, lebih kurang 8 ekar kita beli dekat Bandar Baru Kedah ni kita buat uh, kita buat ada kompleks Islam ada rumah warga emas kita ada lebih kurang 50 orang warga emas yang duduk dekat dalam ni masyaallah ada ada pelajar tahfiz uh, lebih kurang yang duduk dekat dalam ni, lebih kurang 30 orang yang ulang-alik ada lebih kurang 50 60 orang kemudian uh, a Syed dan kita menyediakan pengajian percuma uh, kepada pelajar-pelajar kita lah uh, dan uh, kompleks Islam Zulfaiz ini bermula saya set up dekat sini 2015 dan saya mula buka tahun oh. 2011 kita ada berapa di Perlis ada di Pinang ada dan ini kita punya lah dekat oh. sini alhamdulillah. Selain pada tu saya juga oh. menulis beberapa buku alhamdulillah sekarang ni kita dah ada 4 empat, empat buku lah yang saya dah terbitkan buku okay. kelima ni insyaallah dah dah, dah, dah buat proofread dah tak apa lama lagi akan keluar insyaallah. <laughs> Itu yang اي uh. saya. Apa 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 nama buku dia ustaz ada tak, tak ada buat buku dia? Uh, tak ada dengan saya ni Yang pertama, amalan mengangkat darjat Yang kedua, okay. uh, hidup uh, Al-hayatubi sunnatin nabawiyah Hidup dalam sunnah Nabi SAW Yang ketiga, okay. uh, amalan mengundang rahmat Allah Masya Yang Allah. keempat, uh, doa dalam Al-Quran Kisah dan tafsiran Yang kelima ni, uh, mukjizat Rasul SAW lah. Ada Masya lagi berapa buku yang telah saya susun InsyaAllah, doa-doa lagi Allah, ya. Allah, Allah Masya Allah hebat, hebat, hebat atau kalau nak dapat buku tu terus pada ustaz ke atau terus macam mana kau melalui boleh Facebook melalui, Facebook ustaz Facebook saya ada kita buat edbahan melalui galeri ilmu pun ada okay. melalui PTS pun ada boleh dapatkan di kedai-kedai buku yang yang ni adalah dia orang jual kat popular dekat Hasani apa buku-buku kedai-kedai buku tu ada insya-Allah boleh dapat masya-Allah okey ada apalah saya yang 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 eh, kompleks, saya inspired. Saya inspired dengan uh, Dato Asan uh, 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 kerja-kerja dakwah yang berterusan dengan uh, apa ni uh, teringin nak bercakap macam Dato Asali. Uh, motivate orang percakapan yang menyentuh hati orang. Uh, Ustaz Alim Allah. dia lagi lah, ini idola saya Ustaz Alim dia ni. Allah. Ustaz Ustaz Alim uh, uh... Ustaz Alim, Ustaz apa sekarang Ustaz Alim? Selain daripada ke Ipoh, ke Syah Alam, ke Ipoh, ke Syah uh, saya baru buka tahfiz Ustaz Tahfiz di Ipoh itu. Ustaz Tahfiz oh, Al-Khalidiyah. Uh, Al-Khalidiyah. Al-Khalidiyah Al, -Khalidiyah. Al, -Khalidiyah. Al, -Khalidiyah. Al, -Khalidiyah. Al -Khalidiyah. di Ipoh. Ha. Baru-baru baru buka lah. Dan uh, insya Allah ada bangunan yang saya nak bina ni. Uh, yeah. dia, insya Allah kalau ada rezeki nanti. Dan uh, uh, buku pun baru ada buat satu. Untuk, baru tulis satu. Uh, dunia Asya diuji syurga dinikmati. Oh uh, Allah. Tiap baru dah, dah siap buku tu. Ha? Siap dah buku. Buku ada, dah siap dah buku Ustaz. Luk. Ada ada ni. Saya boleh tunjuk. Alah, apa tengok tengok mana? Tunjuk Ustaz. Ah, dunia di uh, ah, dunia diuji, syurga dinikmati dulu. Oh, hebat. Oh, ini belajar ibu. dengan Ustaz Jafri ni lah tu. Allah, Allah, Allah. belajar Tentang, Ustaz Jafri tu. Nak, dapat, nak, kan, boleh, boleh dapat di kedai ke buku ni? Di kedai buku ada. Tesco ada oh, di lah, apa dia, lah, PTS, uh, PTS Publication yang yang apa dia. Oh, yang PTS, juga. PTS juga. Pam, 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 oh, pam, pam. Baru lah, bau bau okay. Baru lagi belajar-belajar dengan okay. Ustaz Jafri. Alhamdulillah. Okay, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Nah, tuan-tuan perlu saya menutup saya saya pula tuan-tuan eh tuan-tuan tahu uh, daripada dulu lagi Ustaz Jafri tau. Kita ada HKTV namanya. Uh, yeah. Husnul Khatimah TV. Husnul Khatimah. So yang inilah kompleks dia. Inilah kompleks dia yang nak dibangunkan di Ustaz. Ini kompleks dia. Uh, InsyaAllah. Di mana tu? Di mana tu? Kompleks, di kompleks ni dibangunkan di Batu 15 Sungai Semungkis. Akan dibangun. Akan dibangun dalam dua tahun ini. Kita sedang mengumpulkan dana. Dananya dikumpul melalui satu wakaf. Yang kedua zakat. Yang ketiga sadakah ataupun amal uh, jariah. fi Fisabilillah. Uh, masuklah tentuan fidyah dan sebagainya yang semuanya mengikut peraturan-peraturan yang diizinkan oleh syarak. Yang ini bukan untuk keuntungan, purely non-profit making. Satu sen pun bukan. Jadi tuan-tuan, tanahnya alhamdulillah, tanahnya 4.5 ekar, harganya 1 juta. Kita dah ansur-ansur-ansur berapa tahun kita ansur, dah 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 habis dan tanah itu kita nak wakafkan kepada uh, untuk membina. Tanah itu jadi tapak membina komplek ini dan atas nama tanah itu, geran tanah itu bukan nama saya, bukan nama yeah. anak saya. Namanya ialah Majlis Agama Islam Selangor sebagai pemegang amanah wakaf. Di atas tanah itulah kita wakafkan ini tuan-tuan. InsyaAllah besok dah setiap besok, bangunan dan tanah di... diwakafkan sampai akhir zaman nanti, kiamat atas nama Majlis Agama Islam Selangor. Riam, jadi tuan-tuan, jadi Riam. apa guna? Apa? Macam mana Makanan, eri mana tu? eri mana, mana? Uh, ulangan sungai so, batu, batu 15 batu 15 ululangat uh -huh. kalau daripada pekan kajang dalam 20 minit daripada perjalanan kereta lah, daripada pekan kajang uh -huh. eh uh, yeah, so yeah. jadi tuan-tuan dan puan ya eh, jadi kita bangunkan ini uh, gunanya tuan-tuan ini namanya anjung suluh khatimah kita ni pendidikan pendidikan hujung usia orang tak datang situ bukan nak duduk situ tidak eh, tidak K konsep dia lain dia ada 5 modul Modul tetap modul tu 3 hari 2 malam, 3 hari 2 malam, 3 hari 2 malam. Dia datang, habis 3 hari dia balik, bila dia free pula dia datang lagi. Habis 3 hari dia balik, datang pula lagi. Sampailah 5 modul itu. Semuanya modul modul itu menjurus kepada mengapa dan bagaimana saya mesti mati dalam husnul khatimah. Sesuailah dengan doa kita. Allahumma khatim lana bi husnul khatimah. Wa la takhtim alaina bisu il khatimah. Jadi ni. Okey, untuk anak-anak pula Ustaz, Ustaz Alim, untuk anak-anak yes. daripada umur 15 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun yang ada mak bapak masih hidup, kita wajibkan anak-anak datang sekali untuk kita latih anak-anak ni menjadi anak yang soleh, anak yang solehah. Anak yang soleh, anak yang solehah sajalah yang boleh mengkhidmati ibu ayah waktu ibu ayah sihat. Yang boleh mengkhidmati ibu ayah waktu ibu ayah sakit. Yang boleh mengkhidmati ibu ayah waktu ibu ayah berada di sakratul maut. Yang boleh menghormati ayah dalam keadaan ibu dan ayah berada terbujur menjadi jenazah, menjadi mayat. Dan menguruskan jenazah. Kita hendak anak-anak kita memandikan anak-anak kita, mengkafankan anak-anak kita, menyembahyangkan, mengimamkannya pun saya dah bagi tahu anak saya. Saya tak redha orang lain jadi imam, kamu jadi imam. Saya ada anak, -anak lapan 8 orang, tuan-tuan dan -tuan, puan, lelaki dan tiga perempuan dan merekalah yang akan menjadi imam dan mengimamkan insya-Allah dan menguruskannya dan harta kalau ada sedikit harta yang saya tinggalkan saya hendak anak anak saya ni satu sen pun harta saya tidak dibelanjakan kepada perkara-perkara yang tidak menguntungkan saya berada di alam barzah. Jangan hmm. ada satu sen yang menyebabkan saya terseksa di alam barzah. Jadi tuan-tuan inilah yang saya bangunkan untuk pengetahuan yang ustaz-ustaz ni dalam dunia ni tuan-tuan boleh pergi kepada Google tak ada lagi yang macam ini. Pendidikan sekolah rendah ada, sekolah menengah ada, Sekolah masa kita bekerja ada pendidikan in-service training namanya. Pergilah ke Harvard, pergi ke Amerika. Tapi bila dah pencin, tak ada, tak ada. Tak ada latihan, tak ada, tak ada ataupun secara formal, secara informal untuk melatih manusia menjadi insan yang disayangi Allah, tak ada secara informal. Dan kebanyakannya tak datang masjid. Yang datang masjid 1% saja daripada jumlah population. Inilah tempatnya tuan-tuan puan insya-Allah dan ini seluruhnya siapa yang datang tu tak perlu bayar apa-apa. Yang miskin free of charge saya dan perbadanan wakaf ini kami bangunkan ustaz-ustaz bersama dengan perbadanan wakaf Selangor perbadanan wakaf Selangor insyaallah jadi siapa yang miskin tu kita tampung saja siapa yang tidak miskin kita tidak charge apa-apa tapi ada tabung-tabung di sana nanti masukkanlah tabung-tabung itu kerana Ya, makanya makannya kita tanggung, tempatnya kita tanggung, penginapannya kita tanggung, semuanya kita tanggung. Eloklah kalau dapat didermakan sikit untuk menentukan kesinambungan kepada program-program kita itu. Jadi dekat sana akhirnya saya nak sebutkan, ada sudah, dah ada penaja-penaja. Masjid ini, dalam komplek itu Ustaz, ada masjid boleh menampung seribu orang. Kita nak pastikan tiap-tiap pagi pukul 4.30 ada qiyamul lail, semayang tasbihnya. Semayang tahajudnya, semayang taubatnya, semayang hajatnya, munajatnya, dan menitiskan air mata di pagi-pagi untuk kita lenangkan air mata sebagai jalan air mata itu menjadi sungai untuk kita berenang bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti insyaallah. Jadi Inilah tuan-tuan yang sedang diusahakan. mudah-mudahan Allah memberikan kekuatan kepada kita. Tuan-tuan kita menerimalah. Wakaf pun kita terima, zakat pun kita terima, amal jariah pun kita terima, sedekah kita terima, tuan, -tuan apa apa ni fidyah pun kita terima. Untuk itu tuan-tuan dan -tuan, puan insya-Allah saya harap tuan-tuan uh, Ustaz Alim bila-bila uh, ada kesempatan ustaz bolehlah InsyaAllah, insya-Allah insya-Allah sebut, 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 sebut. lebih cepat kita bangunkan insya-Allah. Pada masa yang sama kita kena bangun, bantu. Kita bantu kena siapa saja. Ustaz Alim baru nak buat dia punya mak tafiz, kita kena bantu dia. Ustaz apa ni Jafri dia sudah dah ada komplek ini. Apa yang kita buat ni? Mudah-mudahan ada baiknya pada saya atau tuan-tuan puan insya-Allah. Saya sekali lagi ucapkan terima kasih kepada Ustaz Jafri, terima kasih kepada Ustaz Halim Din yang datang kemari. Tadi tuan-tuan ada tiga tadi yang menunjukkan kita lepas PKP pastikan program ini tajuk ini diteruskan lagi ada tiga tadi lepas pkp dia kata teruskan lagi dia sebut Allah, dia buat atau tak buat saya serahlah kepada sahabat tonton tuan puan insyaallah dia kalau loki kalau loki ilmu ni pun sifat mazmumah juga dia tonton tuan puan jadi cukup setakat itu tuan-tuan ya kita ucap terima kasih kepada semua, terima kasih kepada sahabat-sahabat saya. Mudah-mudahan kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ramadan malam yang ke-12 malam ni tuan-tuan, Allah <tuk> angkat martabat kita. Allah angkat martabat kita. <tuk> saya suka sangat tadi. Kalau kita rendahkan diri, Allah tinggikan kita. Kalau kita tinggikan diri, Allah rendahkan kita. Saya nak, nak itu saya tuan-tuan, itu saya punya tagline atau tagline tu tuan-tuan Saya punya tagline dalam perjuangan saya ni tuan-tuan untuk um, um, apa ni? Anyuhul khatimah ni. Tagline ni tuan-tuan Akhirat dijunjung, dunia dikelek. Itu tuan-tuan. Itu dia punya tagline dia. Jadi insyaAllah mudah-mudahan Allah memberikan kekuatan kepada kita. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullaha li waliakum wa li sairil muslimina wal muslimat. Innahu huwal ghafuru rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya-Allah. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Baik, sama-sama. Okey. Tamat.